repeat surah-surah print. Tolong tengok muka surat 2. Ya, tolong tengok muka surat 2, please. Bagi yang on mic, tolong off you punya mic. You hanya on mic, pelajar. You hanya on you punya mic jikalau ada sebarang masalah. Katakan you tak nampak saya punya screen ke apa ke, baru you on you punya mic dan tak beritahu saya. Okay? Baik. Cuba kamu tengok di sini. Pelajar, minggu lepas saya dah beritahu kamu bahawa setiap negara hari ini digelar sebagai negara bangsa. Kenapa ia digelar sebagai negara bangsa? Okay, cuba tengok. Hari ini negara France. Negara France untuk negara, untuk rakyat ataupun bangsa France. Itali, bangsa Itali. Jerman, bangsa Jerman. India, bangsa India. China, bangsa China. Malaysia, bangsa Malay, bangsa Malaysia. Tapi cikgu, kat negara kita ada pelbagai kaum. Ya, kaum pelbagai tapi bangsa satu. Bangsa apa dia? Bangsa Malay, bangsa Malaysia. Faham tak? So, now as I told you last week, sekejap, ni I tengah admit ada baru yang sampai. Baik. Seperti yang saya beritahu kamu, few hundred years ago pelajar, beberapa ratus tahun dahulu, ya. Tidak ada konsep yang bernama negara bangsa. Tak ada. Yang ada konsep negara saja. Ataupun kerajaan. Konsep negara bangsa tak ada. That means, satu bangsa, satu negara. Faham tak? Memang tak wujud. Few hundred years ago, memang tak wujud. Okay? So, sekejap ya. Pelajar yang baru join, saya minta tolong, minggu depan datang awal ya. Okay. Saya mula lambat, saya habis lambat. Baik. So, konsep, okay, konsep negara bangsa ni bermula di Eropah sebenarnya. Okay. Konsep negara bangsa ni bermula di mana pelajar? Eropah. Dia mula-mula muncul di Eropah. Mereka yang wujudkan konsep satu bangsa, satu negara. Dia macam tu. Negara kita, Malaysia, kita unik. Pelbagai kaum dikantung, digelar sebagai satu bangsa. Itulah speciality negara kita, negara Singapura semua. Negara lain tak macam tu. Dia satu kaum, dia cakap satu bahasa saja. Nah, dia orang buat satu negara. Kita tak. Kita ada bahasa Tamil, kita ada bahasa Cina, Mandarin, kita ada bahasa Melayu, kita ada pelbagai bahasa. Betul tak? Tapi kita semua jadi satu bangsa. Alright? So Malaysia adalah unique, exceptional. Kita unique. Right? Coming back. Konsep negara bangsa. Satu bangsa. Okay? Satu negara, satu bangsa ni muncul di Eropah. Few hundred years ago. Okay? Few hundred years ago. Macam mana? Bagaimana konsep ini tiba-tiba muncul di Eropah few hundred years ago? Macam mana? Okay, pelajar, tengok screen kamu. Ya? Tengok screen. Right. Yang on mic tu, tolong off you punya mic. Right. Idea penubuhan negara bangsa Eropah. Cuba tengok soalan ni, pelajar. Idea penubuhan negara bangsa di mana, pelajar? Eropah ni. Okay. Now, telah muncul beberapa tahun lepas. You can see the year kat sini. Right. Tengok. Idea penubuhan negara bangsa Eropah bermula di Eropah. Tengok, bermula di Eropah selepas peristiwa-peristiwa berikut. Pelajar, muncul tiga peristiwa ini di Eropah. Selepas muncul tiga peristiwa ini, pelajar, muncul beberapa idea. Okay? Muncul beberapa idea. Dalam idea tersebut telah muncul konsep satu negara, satu bangsa. Let me tell you the story first. You punya buku teks tidak menceritakan secara mendalam. I terangkan kepada kamu mendalam. You see, apa berlaku students di Eropah, okay, di Eropah beberapa krisis telah berlaku. Apabila krisis itu berlaku, my dear students, masyarakat telah membuat keputusan untuk kamu boleh tulis pelajar untuk mewujudkan kerajaan berperlembagaan
perlembagaan. Mewujudkan kerajaan berperlembagaan. Tulisanku yang paling cantik. Mewujudkan kerajaan apa saja? Berperlembagaan. Okay? Right. Cikgu, apa tu kerajaan berperlembagaan? Okay, let me explain to you. Pelajar, as you know, dulu-dulu di dunia ini, setiap negara yang ketua adalah siapa pelajar? Raja. Yes or not? Okay. Raja tu memiliki kuasa yang mutlak. Dia boleh buat apa saja dia nak. Kalau raja tu kata, arnab ada tiga kaki, semua orang kena percaya, semua orang kena ikut bahawa arnab ada tiga kaki. Macam itu. What do we call it? We call it as kuasa mutlak. Sebut apa dia? Kuasa mutlak. Okay, very good. So, apa berlaku? Di Eropah, dua peristiwa yang berlaku telah mengubah konsep ini. Peristiwa apa? Cuba kamu tengok di sini. You nampak tak revolusi Inggeris? You nampak tak revolusi Perancis? Okay. Revolusi Inggeris merujuk kepada England. Okay. Revolusi Perancis di France lah. Apa berlaku di dua negara ini? Dia punya raja terlalu powerful, terlalu berkuasa. Raja membuat keputusan tanpa berbincang dengan rakyat. Dia tak mau berbincang dengan rakyat. You marah tak, raja? Kita punya raja, kita punya agung buat keputusan tanpa fikir kita punya kebaikan. Kita marah kan? Macam itu kat sini. So, apa berlaku? Selepas dua isu ini, rakyat telah membuat keputusan untuk mewujudkan raja berperlembagaan. That means, raja ada lagi. Raja ada. Tapi raja berperlembagaan bermaksud, raja kena ikut apa? Undang? Raja kena ikut undang-undang. Fair. Fair and square. Now you can ask me, sir, kita punya negara hari ini raja macam mana? Kuasa mutlak ke berperlembagaan? Easy question. Raja berperlembagaan. Kita punya raja mesti ikut apa dia? Undang? Mesti ikut undang-undang. Okay. Selain daripada ini, apa lagi idea yang muncul? Pelajar, selain daripada ini, antara idea yang muncul, okay, antara idea yang muncul di Eropah adalah hak rakyat. Sebut. Apa dia pelajar? Hak rakyat. Yes. Hak rakyat telah muncul. Apa dia hak rakyat? Tadi saya dah beritahu kamu kan, raja mengambil keputusan tanpa berbincang dengan rakyat. Yes or not? So, rakyat telah mengambil keputusan untuk perkenalkan konsep raja berperlembagaan dan juga memperjuangkan hak mereka. Okay? Dua idea ini telah dikemukakan. Selain daripada idea ini, pelajar, idea apa yang muncul? Okay, here comes the most important part, pelajar. Munculnya konsep negara bangsa modern. Munculnya konsep negara bangsa apa, pelajar? Modern. Macam mana tu? Okay. You nampak tak perang kemerdekaan Amerika sini? You nampak tak perang kemerdekaan Amerika? Okay, dulu pelajar, Amerika ini, you tengok di mana tahun? 1776, that's like really old, you know. Sebelum British menjajah negara kita, that's like really old. Amerika ini dikuasai oleh Britain, England, yes. You kalau nampak peta, actually Amerika dengan England tak jauh, dekat je. See, if England is here, America is here. It's like that. Okay? So, ramai penduduk Britain telah berpindah pergi ke Amerika, tinggal kat sana. Bukan saja rakyat Britain, rakyat Spain, rakyat Itali, ramai telah berpindah pergi ke mana saja? Amerika. So, boleh dikatakan Amerika ini terdiri daripada pelbagai bangsa. You know, pelbagai bangsa. Spain, British, French, Italian, so many duduk di sana. So, apa berlaku? Amerika ini ditadbir oleh siapa? England. Right? England. Britain. So, apa berlaku? Rakyat tak happy dengan penjajahan ataupun pentadbiran Britain. They tak happy. Because rakyat Amerika, mereka fikir mereka bukan British. Rakyat Amerika fikir mereka bukan British. Kenapa? Kan saya dah beritahu, Amerika terdiri daripada pelbagai kaum kan? So, mereka telah membuat keputusan. Tak payahlah kita ditadbir oleh Britain. Kita wujudkan negara sendiri. Kita memanggil kita sebagai Americans. Engkau Spanish? No more, you're American. You Italian? No more, you're American. You British? No more, you're American. Nampak tak? So, semua gabung, mereka telah minta kerajaan England to get lost, get out.
Pasal itu ia diberi nama Perang Kemerdekaan. Perang Kemerdekaan Amerika. So, pelajar, muncul negara yang baru pada tahun 1776 yang bernama United States of America. So, muncul negara bangsa moden. Faham tak? So, orang Amerika digelar sebagai apa pelajar? Bang, satu bangsa. Satu bangsa, satu negara. Tak payah lagi English. It's like that. I hope you understand this. Okay? So, my dear students, perkara-perkara ini semua telah membawa idea. Dalam idea itulah ada munculnya negara bangsa. So, selepas Amerika buat macam ni, banyak negara mula tengok. Dia kata, oh, so kita sebenarnya boleh wujudkan negara bangsa sendirilah. Eh, aku kaum A. Tapi saya dijajah oleh kaum C. Tak naklah, saya nak negara sendiri. So, kaum C mewujudkan negara C. You understand? It's like that. So, my dear students, I hope you understood what I'm trying to tell you here. Okay? Sekejap ya. Nah, ni ada pelajar yang baru masuk. Okay, saya dah admit dia orang dah. Okay, right. Faham ya pelajar? Are you all clear about this? Okay, cool. Now, I'm going to scroll down. Eh? I'm going to scroll down. Pelajar tengok bawah. Okay. Now, my dear students, so kerana munculnya konsep negara bangsa moden ini, my dear students, alright? Munculnya banyak negara bangsa di mana pelajar dunia. Muncul banyak di dunia. Alright, let's see. Kita tengok di meja cerita ya, my dear students. Alright. Kita lompat-lompat sedikit. We don't need to see everything. Eh? Okay, we don't need to see everything. Kenapa I say we don't need to see everything is because it's not going to come out exam everything. Alright, so kita kena pandailah pilih mana yang penting, mana yang tak penting. Okay, right, my dear students, tengok di sini ya. Eh? Okay, right. You see, we forget about all this. Now, you tengok point yang di sini pelajar. Okay. Faktor utama untuk mewujudkan sebuah negara bangsa ialah mesti sama apa dia belajar, rumpun bangsa dan rumpun apa belajar ataupun apa belajar bahasa. Keep this in your mind. Kalau nak wujudkan sebuah negara bangsa, apa yang mesti sama? Rumpun bangsa. Bangsa. Exam you tak tulis rumpun tak apa. You just tulis persamaan bangsa, persamaan bahasa. Boleh wujudkan sebuah negara. So pasal tu Malaysia unik. Walaupun kita ada India, Melayu, China and all that, kita masih digelar sebagai bangsa Malaysia because kita sama bangsa. Bangsa apa? Bangsa Malaysia. Kita ada persamaan apa? Bahasa bahasa Melayu. So kita satu bangsa. So again pelajar, I'm going to repeat this again. Faktor utama untuk mewujudkan sebuah negara ialah persamaan rumpun bangsa dan apa dia belajar? Bahasa. Benda ini selalu keluar dalam SPM. Kejap lagi kita akan tengok beberapa soalan. Okay? Right. Kenapa selompat ini? Because we are too early. Your exam is already next year. We don't need to stress on everything. I want you to understand, not memorize. Students, I want you to what pelajar? Understand. You nak apa? You have kemudian dekat dengan exam. Sekarang, you apa? Faham. You understand. Okay. Now, this point I have to teach you. You see, ya, apa berlaku? Di dunia, dua kali perang telah berlaku. Perang dunia pertama, perang dunia kedua. Perang yang besar. Okay? Right. Apa berlaku, pelajar? Perang dunia pertama telah tamat. Bila perang dunia pertama tamat? Pelajar, perang dunia telah tamat pada 1918. Perang dunia tamat. Perang dunia pertama tamat. Apabila perang dunia pertama tamat, okay, I make my story short. Pelajar, tolong off you punya, how am I to say? Mic? Saya tengah dengar lagu India. Okay, now pelajar. Oh, mute your mic. Okay. See, 1918, World War One had finished. Pelajar, dalam perang ini, my dear students, siapa yang kalah? Jerman. Austria-Hungary, not Australia. Austria. Sebut? Austria-Hungary. Not Hungary. Hungary. Sebut? Hungary. Okay. Diorang ni kalah. Sekali lagi, siapa yang kalah? Jerman kalah. Austria-Hungary kalah. Turki kalah. Mereka kalah kepada siapa? Mereka kalah kepada Britain, France, Russia and America. Selepas Russia, selepas Jerman, Austria-Hungary and Turki kalah,
Amerika telah masuk campur. Di mana Amerika punya presiden pada masa itu bernama Woodrow Wilson. Apa nama dia? Woodrow Wilson. Woodrow Wilson telah memanggil negara-negara yang terlibat dalam peperangan. Yang menang sini, yang kalah sini. So yang kalah di sini, Amerika kata, this is the story. Yeah? Okay, German, Austria, Hungary, you sudah kalah perang dunia. Okay, German and Austria, Hungary and Turkey, you ada banyak tanah jajahan. Kebanyakan tanah jajahan kamu nak merdeka tapi you tak bagi. Okay? So German, Austria, Hungary, you dah kalah, so you kena dengar cakap saya. Semua tanah jajahan kamu, saya akan rampas. Siapa rampas? Amerika. Saya akan rampas dan beri mereka merdeka. Lihat apa belajar? Merdeka. So, satu dunia tanya kepada Amerika. Amerika, macam mana you nak beri, macam mana you nak beri mereka satu negara? Macam mana you nak wujudkan negara? Ben Woodrow Wilson kata, mana-mana kawasan tanah jajahan yang nak merdeka dan nak wujudkan sebuah negara masing-masing, you kena ikut dua prinsip. Berapa prinsip? Dua prinsip. That all of you, you see in my notes, can you see this? This is super duper important, selalu keluar dalam peperiksaan. Woodrow Wilson telah mengemukakan dua prinsip daripada deklarasi 14 perkara. Deklarasi bermaksud perjanjian. Apa dia? Perjanjian. Daripada 12 perkara, Woodrow Wilson telah menyatakan dua prinsip. Beliau kata, kalau sesebuah tanah jajahan ataupun sebuah kawasan nak wujudkan negara, dia kena ikut dua prinsip, iaitu penentuan nasib negara oleh rakyat. Bukan lagi sesiapa, bukan lagi tanah jajahan, bukan lagi penjajah, no. Kalau penduduk kawasan itu nak sebuah negara sendiri, okay, they can have their own country. Who did this? America. When did they do? 1918. Now, why are we learning all this? Have you all thought, why are we learning all this? Belajar, hari itu kita punya Menteri Kesihatan secara tersilap mengatakan ada 500 negara. Tersilap, kan? Beliau kata tersilap. Sebenarnya, di dunia ini, ramai orang tak tahu ada berapa negara di dunia. Saya tak nak you jadi macam tu, tak tahu berapa negara. Faham tak? Hari itu menteri kita tersilap. Tapi sebenarnya ada ramai yang bukan tersilap. Dia tak tahu. I tak nak you jadi macam tu. 1,000 years ago, di dunia ini tak sampai 15 negara. Tak sampai 15 kerajaan. Tak sampai. I mean, the big ones lah. Hari ini, they have 150 plus. Yang ada pentadbiran. Yang ada betul-betul sistem pentadbir sendiri. You get the point? So, yang ini semua muncul there from here lah. Daripada sini lah. Penentuan nasib negara oleh siapa belajar? Rakyat. Next, sempadan. Macam mana kita nak tentukan sempadan? Okay. Prinsip sempadan negara berasaskan, prinsip sempadan negara berasaskan bangsa dan bahasa. Bangsa dan bahasa. Jikalau kamu tak faham, okay, you tulis ni dulu, I explain to you. Okay, you tengok. Ini adalah tanah jajahan Jerman yang dirampas oleh Amerika. Okay. Ini tanah jajahan, eh? Dalam tanah jajahan ini ada tiga kaum. Kaum A, B, C. Tiga-tiga kaum nak negara sendiri. A kata dia nak negara A. B kata dia nak negara B. C kata dia nak negara C. So Amerika kata, okay, no problem. Penentuan nasib negara oleh siapa saja? Rakyat. Now sekarang nak buat sempadan, kan? Okay. So kita tengok. Bangsa A yang bercakap bahasa A, dia orang semua tinggal kat mana? Katakan dia tinggal kat sini, tinggal kat sini, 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 sini. Memang ramailah. Okay? Okay. So, ini adalah negara A lah. Okay, negara A. Bangsa C pula tak ramai. Ni je. Okay? Okay. Ini C. Kau punya negara C. B. Oh, memang dia ramai. Okay lah. Ini punya negara. Faham tak? So, di sini muncul berapa negara pelajar? Tiga negara. Just like that. Pelajar, this is very important. Please remember, Woodrow Wilson ni siapa? Presiden Amerika Syarikat pada masa tu. Kenapa beliau campur tangan? Kerana Perang Dunia Pertama, siapa kalah? Jerman, Austria, Hungary, Turki.
Kalah kepada siapa? Britain, France, Russia and America. So America masuk campur dan kata, baik. Jerman, Austria, Turki. You dah kalah, you ada banyak tanah jajahan. Semua aku rampas, aku nak bagi apa? Merdeka. Macam mana diorang semua diberi merdeka, mereka dijadikan sebuah negara. Okay. Kalau nak wujudkan sebuah negara, ada berapa prinsip? Dua prinsip. Penentuan nasib negara oleh siapa belajar? Rakyat. Prinsip sempara negara berasaskan bangsa dan apa belajar? Bahasa. I hope you understood this. I'm gonna look at the chat group now, my dear students. Kalau ada soalan, tanya saya sekarang. Saya nak tengok chat sekarang. Sekejap ya. Ada soalan? Tanya saya soalan. Sekejap ya. Baik. Tapi peperangan berlaku. Okey, SJ79779 Aim, tak faham punya soalan macam mana? If got count di kambing punya soalan. Eh, tanya soalan yang serius. Sorry lah. I know I like to joke, you know I like to joke, but online tak boleh lah, susah. Kita kat rumah kan. Saya tak tahu siapa tengah tengok. Mungkin mak bapak kamu kat belakang. So we cannot do much, you know. So, apa perbezaan Britain and British? Tidak akan keluar dalam SPM, tapi saya akan beritahu kamu. Satu soalan saya nak jawab. Apa perbezaan? Siapa tanya soalan ni? Hall Zizwan. Apa perbezaan Britain and British? Britain is a country. British is the people. Example, negara kita nama, apa nama negara kita? Malaysia. So, we are what? Malaysia. Faham? So, Britain, if you are from Britain, you are a British. Okay? Right. Lagi soalan? If God count D, then we'll have negara D lah. Simple. Okay? So, why is the prinsip sempadan berasaskan bahasa? Each kaum ada bahasa sendiri. Okay? So, mereka akan gunakan persamaan bangsa and bahasa so that it is easy to identify penduduk yang menggunakan bahasa ini tinggal sehingga mana. That is why. Okay? Because kadang-kadang orang boleh tipu, orang boleh kata, okay, aku Melayu tapi tak tahu cakap bahasa Melayu. You know that kind of things, you know? That is why. So, what is Persidangan Damai Paris? Okay, sekejap ya, kejap lagi saya beritahu. Seapa yang US akan dapat jika mereka memerdekakan tanah jajahan? Pandai, soalan yang bagus. Siapa yang tanya soalan ni? PTA Rawang, pelajar Rawang. Okay, saya jawab soalan ni. Dia kata, cikgu kenapa Amerika nak memerdekakan tanah jajahan? Simple. World War One dimulakan oleh Jerman, Austria-Hungary. Kenapa mereka mula? Mereka kaya, mereka kuat, tentera ramai. Kenapa mereka kaya? Tanah jajahan besar. So, apabila Amerika masuk campur dan Amerika tahu Jerman dah kalah, ini adalah satu peluang untuk melemahkan mereka supaya mereka, Jerman tidak mulakan Perang Dunia Kedua. That is why dia nak merdekakan tanah jajahan. Okey, apa yang Amerika dapat? Amerika nak berjaya dalam ekonomi. Kalau dunia sentiasa berperang, Amerika tidak boleh berjaya dalam ekonomi. Faham atau tidak? That is why. Cikgu, Britain tak pernah dijajah ke? Tak. So, isn't Italy also in World War One? Yes, Italy berpihak kepada Britain, France, Russia and America. Britain, USA, Russia, negara pakatan ke untuk lawan Jerman, Turki, Austria? Yes. If the kaum speaks bilingual, very good question. Saya boleh cakap bahasa Melayu, bahasa Tamil, bahasa English, bilingual. But what is my mother tongue? Tamil, yes or not? So, you kira that lah. Dia akan tengok apa bahasa mother tongue kamu. So, apa punca berlaku World War One? Saya nak sangat cerita, tapi nanti masa tak cukup. Bab 9 saya akan ajar. Saya akan beritahu cerita penuh untuk kamu, especially for you. Cikgu, Adolf Hitler ada kaitan dengan topik ini tak? Tak. Bab 9.
Bab 9. Is Russia and Germany communist? Socialist and communist? Sir, jika tanah jajahan sikit, maksud kuasa sikit ke? Yes. Lebih banyak tanah jajahan, lebih kuat. Okay, right. So, kita, I nak share screen balik. Alright. Okay, students. So, where did we stop? Persidangan Damai Paris. Okay, right. Okay, so tadi saya dah beritahu kamu muncul banyak negara kan? Ini saya bagi kamu contoh. Ini adalah contoh munculnya negara-negara baru selepas Austria, Hungary and Turkey dipecahkan. Tengok tu. Czechoslovakia, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania, Poland, Yugoslavia. Ini semua merupakan sebuah negara yang muncul at one time. One go. Apabila empire, how many to say, tanah jajahan Austria, Hungary dan Turki dipecahkan. So that they don't come to war again. Okay? Alright. Now, sir, do I need to memorize this country? Dua negara cukup. Daripada banyak-banyak sana, you pilih dua yang paling senang. Okay, your file is already good enough already. So let's see it again, my dear students. Jom kita revise balik di sini, then kita akan masuk kepada dua lagi negara dan dia done, we do latihan. Baik. Konsep negara bangsa bermula di mana, pelajar? Eropah. Bila ia bermula? Ia bermula apabila muncul tiga peristiwa. Apa tiga peristiwa tersebut? Perang kemerdekaan Amerika, tahun tak payah hafal, Revolusi Inggeris dan Revolusi Perancis. Apabila berlaku tiga peristiwa tersebut, muncul tiga idea. Apakah tiga idea tersebut, pelajar? Kerajaan berperlembagaan ataupun raja berperlembagaan, hak rakyat dan paling penting negara bangsa modern. Right. So, di sinilah muncul konsep negara bangsa. Tambahan pula, selepas Perang Dunia Pertama, okey, selepas Perang Dunia Pertama, negara-negara yang mempunyai banyak tanah jajahan seperti Jerman, Austria, Hungary dan Turki telah kalah dalam Perang Dunia Pertama. Oleh yang demikian, Presiden Amerika Syarikat Woodrow Wilson telah mengemukakan dua prinsip untuk memerdekakan tanah jajahan tersebut. Apakah dua prinsip tersebut? Nasib negara ditentukan oleh siapa? Rakyat. Sempadan ditentukan melalui persamaan apa? B&B, bahasa dan bangsa. Oleh yang demikian, muncul banyak negara-negara baru seperti Yugoslavia, Czechoslovakia. That's it. Ini saja kamu perlu hafal. You kena faham. Kalau keluar dalam essay, you tulis seperti yang saya beritahu. Saya dah bagi banyak jawapan kat sini. Okay? You tak payah tulis semua. Mana yang you rasa you boleh ikut, itu kamu tulis cukup. Kebanyakan orang, kebanyakan cikgu buat nota soalan jawapan. Soalan jawapan. Okay? Saya rasa teknik itu tak sesuai untuk semua topik. Saya lebih suka buat nota macam ini, macam jalan cerita. Okay? Tapi sebenarnya ini semua adalah jawapan untuk essay. Ini semua adalah jawapan untuk essay. You extract dan tulis essay. Itu saja. Kenapa saya tak buat macam soalan jawapan? Kenapa? Saya tak boleh selfish. Soalan jawapan, nota yang berbentuk soalan jawapan tu kita guna last minute kita dengan SPM. Kalau kita buat sekarang, dalam kelas saya ada ramai pelajar. Ada pelajar yang betul-betul lemah. Mereka tak boleh guna teknik itu. So, saya sayang semua pelajar saya. Tak kisah you cemerlang ke, you lemah ke. So, I nak satu nota yang semua orang boleh ikut. That is why saya buat nota macam tu. Okay? So, saya terangkan kepada kamu lah. Baik, pelajar. Okay, right. Jom kita tengok. Now, so kita dah tengok macam mana munculnya konsep negara bangsa kan? Jom kita tengok dua negara. Kemunculan dua negara ini, okay, sebagai sebuah negara bangsa. Kenapa sir, kita fokus dua negara ini? Dua negara ini ada keunikannya. Macam mana dia jadi sebuah negara? That is why syllabus kita belajar dua negara ini. Dua negara ini hari ini sedang merana kerana COVID. But once upon a time, dua negara ini telah menggemparkan dunia dengan mewujudkan sebuah negara untuk bangsa mereka sendiri.
apa nama negara itu? Itali, Jerman. Pelajar, tengok nota saya pelajar. Kan look at my notes. Okay. Ini semua nanti you balik rumah, you boleh tengok. Now, I terus pergi ke nota. Just a moment, please. Okay, sir nak view page macam ni, ya. Yeah? Side by side, senang sikit. Okay, sir nak buat macam ni, senang sikit. Baik, pelajar. Sini yang kamu nampak Itali. You nampak Itali, pelajar? Can you see Itali? Okay, right. You nampak tak ada seorang uncle kat sini? Okay, you nampak tak uncle kat sini? Count Camilio. Count Camilio. Okay, kejap lagi. Kita akan tengok Germany pula. Ha, kat sini ada satu uncle. Dia mimi saya tebal. Cabut misai tu, you boleh basuh kasut, pinggan mangkuk semua. Tebal tu. Secemburu tak boleh buat misai macam tu. Tebal tu. Anyway. Oh, yang tebal-tebal misai ni dulu, dia style tau. Tebal-tebal macam tu. Cuma dia nak makan macam ni. Kalau dia orang buat motor, mesti dia misai naik ke macam ni kan. Tu. Yelah, dulu tak ada motor. Kan? Ini cerita few hundred years ago. Ada kuda je kan? So, bila dia naik kuda, macam tu. Anyway, pelajar. Tengok. Italy. Students, I start with the study of Italy. Pelajar. Italy, few hundred years ago, around 200-300 years ago, tidak muncul sebuah negara bernama Italy. Tidak muncul. Hari ini Italy is so famous. You see, man? Italy. Bila aku sebut Italy, what do you think of? I think of car. Italians make fantastic cars. Ferrari, Lamborghini, Maserati, Alfa Romeo. Very nice cars, is it? Pizza Hut. Hari ni Pizza Hut pula. Pizza, Pizza. Okay, just kita nak keluar daripada fakta sejarah sikit. Asyik cakap pasal sejarah saja pun boring juga. Effect for you. Pelajar, pizza hari ini menjadi makanan kegemaran ramai orang. Yes or not? Menjadi kegemaran ramai orang. Kau makan pizza. But once upon a time, in Italy, pizza ini merupakan makanan untuk orang miskin. Orang miskin. Dulu, daging ayam, lembu ke kambing ke, dia mahal. Orang-orang hanya boleh makan daging 2-3 hari. Sekali. Itu pun dia makan sikit. Orang kaya tu dia makan banyak. Dulu-dulu. Ya? Yeah? So, orang yang miskin ini, mereka tak dapat makan daging setiap hari, kan? So, apa dia orang buat? Dia wujudkan pizza di mana? Mereka ambil tepung. Buat roti. Roti murah, kan? Orang putih tak makan nasi, dia makan roti. Ambil roti, right? Mereka ambil ayam ke kambing ke apa benda lah, kan? They cut in small slice. Why? You see, one piece of chicken, this piece of chicken, one person can eat, or 10 person also can eat. Macam mana? Kita potong kecil-kecil. So, dia potong kecil-kecil. Dia tabur. Lepas tu, vegetable. Mereka kan orang miskin, kan? Right? So, dia tak boleh beli banyak sayur. So, satu sayur tu, dia potong kecil-kecil. Separuh simpan untuk esok ke lusa ke. Tabur. So, everything is a bit. They put it in the oven, bake it, and they give it to the poor people to eat. So, those days, rich people never eat pizza in Italy. No, only the poor ones. Tapi hari ini pizza menjadi satu makanan yang mahal. Can expensive. The good ones are very expensive. So, small story about Italy and their food. Baik, pelajar. Jom kita masuk ke sini. Pembinaan negara bangsa di Itali. Pelajar, Itali dulu tidak ada sebuah negara. Mereka terdiri daripada wilayah-wilayah. Just wilayah-wilayah. Ya? Tak ada raja and all that. Semua tak ada. Okay, wilayah-wilayah berasingan. Okay? Contohnya, Lombardy. You know? These are the names of the place. Venetia, like that. So, apa berlaku? Ada seorang yang bernama Count Camilio. Nama penuh dia. Count Camilio Benso de Cavo. Ambil lah. Panjang dia nama dia. Exam I nak tulis apa. Just a moment eh. Ramai tengah check kenapa. Any problem? Spaghetti. Oh, tengah jawab soalan saya. Okay, very good. Luxury bags.
Ramadan. Pada tak apa, kejap lagi buka puasa lagi, nikmat makanan. Okey. Right, so puasa. Tak apa, tak apa, kejap lagi buka puasa lagi, sedap makanan. Bila you lapar dan kamu makan makanan tu, lagi sedap. Makanan yang kurang sedap pun nampak macam sangat sedap. Okay, coming back to the point. So Count Camillo, ramai tanya saya, sir, nama dia panjang macam mana tulis? You just write Count Camillo. Okay, just write Count Camillo, cukup. Jangan jadi gila pergi tulis Count. Tak boleh. Count Camillo, please Count Camillo. Ada beberapa guru tuition ya, mereka kan cakap tulis Camillo cukup. Janganlah, jangan ikut cerita-cerita dia orang ni semua. Count Camillo please. Okay. Cikgu, saya punya cikgu ni ketua pemeriksa. Saya punya cikgu seorang pemeriksa kertas. Lampak kau. Itu je saya punya apa. Itu je saya punya reply kepada pelajar-pelajar macam ni. Cikgu you tu mungkin pemeriksa. Tapi saya punya persoalan saya nak tanya you. Adakah cikgu you itu yang pemeriksa kertas yang kata boleh tu yang akan tanda kertas SPM kamu? You punya kertas tak tahu siapa akan tanda. Mungkin pergi Perak, mungkin pergi Negeri Sembilan. They don't know. Mungkin pemeriksa kertas itu tak suka pelajar macam tu. So if possible, don't write too short. Count Camillo. Okay, Camillo je, jangan. Okay, jangan you follow all this kind of people what they do. When I was young, I make a lot of mistakes. I ingat orang yang dah dewasa ini, they know everything. Not exactly. We have to listen to them, but should we follow or not? We always have to think twice. So these teachers can tell, oh that can, this can. My question is, pemeriksa kertas ramai. Satu boleh, satu tak boleh. So you be safe. You be apa-apa? Safe. So Count Camillo, ini dia ada cerita-cerita. Dia kata, saya ni bangsa Itali. Saya ada bahasa sendiri. Kenapa saya tak ada negara sendiri? You. Lebih-lebih lagi, pelajar, sebahagian besar orang Itali, kawasan Itali, dijajah oleh negara Austria. Negara apa dia? Austria. I want a country for my people. So, apa Count Camillo buat? Count Camillo telah mengambil pelbagai langkah untuk melahirkan negara sendiri. Example, let me show you what did he do, my dear students. Tengok semua. What are the things he did? Okay. Okay, first, my dear students, Count Camillo Benso, okay, Count Camillo jelah, berusaha menyatukan Itali menjadi sebuah negara dengan mengamalkan real politik. Okay, you can ask me, sir, what is this? Nanti saya ajar. Real politik mewajarkan apa saja cara seperti tipu helah, kekerasan bersenjata dan peperangan untuk mencapai matlamat politik. Pelajar, real politik selalu keluar dalam peperiksaan. Real politik bermaksud you can do anything untuk mencapai matlamat politik kamu. Tak kisah you bunuh ke, you nak tipu ke, tak kisah. Buat saja apa saja untuk mencapai matlamat politik. Itu adalah real politik. Okay? Right. What did Count Camillo do? Count Camillo, my dear students, Count Camillo telah bekerja sama dengan siapa pelajar? Napoleon III, iaitu pemerintah Perancis bagi menewaskan apa pelajar? Austria. Tengok di sini, menewaskan apa pelajar Austria. I ajar you satu teknik. Dalam peperiksaan, my dear students, katakan you dah lupa nama Napoleon, you dah lupa nama. You duduk kat sana, apa nama dia? Alamak, it's okay. You just perlu tulis, Count Camillo bekerja sama dengan pemerintah Perancis. Untuk apa? Tadi aku ada beritahu kan, sebahagian besar orang Itali, kaum Itali, ya, yeah, dijajah oleh siapa pelajar? Austria. Okay? Right. So, dia bekerja sama dengan France, pemerintah France, halau Austria. Kenapa? Dia nak wujudkan sebuah negara. Okay, right? At last, Count Camillo menang. Austria dikalahkan. Perancis menjadi kawan Itali. Perancis ada simpan satu kawasan bernama Rome. Ada Rome ni orang Itali tahu. So apa Perancis buat? Dia bagi Rome kepada Count Camillo. Dia kata, nah ambil.
Ini pun kau cantum buat satu negara. So pelajar, munculnya negara bernama apa pelajar? Ita Italy. Jadi so, saya harap you faham story dia. You boleh balik nanti, you boleh nanti baca balik saya nota tu. Saya ni jenis bukan yang duduk highlight. Highlight. Masa saya sekolah, saya paling benci duduk highlight. Kadang-kadang kena buat, bagus. Saya paling suka apa tahu, duduk dengar cerita, tengok nota. Dah habis cerita, baca balik nota. Baca dua kali. Okay, right. So ini adalah Itali. Okay, now the next country that gonna see is Germany. Okay, Germany. Jom kita tengok. Ah, ini dia Germany. You nampak tak orang yang misai tebal tu? Ah, ini uncle dia. Ini uncle dia. Kenapa kita belajar Germany juga? Germany punya cerita pun hebat juga. My dear students, Germany pun dulu, okay, Germany ni pun dulu tidak ada negara. Okay? Ya, tak ada apa-apa ya? Tidak ada negara. Dia orang hanya terdiri dari wilayah. Tidak. Oh, oh. Oh, Siti Ayuni, please mute your video. Please mute your mic, please. Please. Please off your mic. Ya. Saya mutekan untuk dia. Mengganggu. Sekarang dah okey ya? Sekarang okey ke? Tengok, beritahu belajar. Yes, better. Thank you. So, okay. Okay. Okay, okay. So, tolong mute. Kenapa saya allow you to unmute? Ah, ini dia. If emergency urgent, you boleh jerit. Ah, macam ni. Pasal tu saya buat setting macam tu. Okay, ya? Right. Okay. Right. Peace. German. So, German punya toko bernama Bismarck. Bukan biskut, Bismarck. You tengok uncle tu punya nama. You belajar. Dia punya nama pun hebat juga. Tengok dia punya nama. Otto. Edward. Von. Bismarck. Ambil ke? Exam, you just need to write Bismarck. Enough. Yes, yes, yes. Bismarck can. Enough. This name exceptional. Bismarck diterima. Semua cikgu akan terima. Count Camillo, jangan. Tulis Count Camillo. Okay, Bismarck. Okay, Bismarck is fine. No problem. Okay. Kenapa Bismarck diberi kebenaran untuk tulis Bismarck saja? Because his name is very long and susah. Otto Edward von Bismarck. But if you can remember, you're right. Okay. So, Otto Edward von Bismarck ini, dia ni nak wujudkan sebuah negara Jerman. Untuk dia punya bangsa. Okay, so Bismarck ini juga telah menggunakan teknik, all of y'all see this my notes, you tengok my notes, real politik. Dia menggunakan teknik apa belajar? Real, real politik. Okay, see here, saya nak tanda. Okay, menggunakan amalan apa belajar? Real, real politik. Tambah darah dan besi. Ini apa? Count Camillo, real politik saja. Bismarck ni dia campur dua, real politik, darah dan besi. What is darah dan besi? You can ask me, what is darah dan besi? Keganasan, darah, blood, besi, sword, sword. Eh? Darah dan besi ni keganasan, perang. Okay, right. So mengamalkan real politik dan politik darah dan besi. He did whatever he can. He did whatever he can untuk membebaskan Jerman daripada beberapa negara. Tadi Itali, Austria saja dia serang. Satu negara saja dia serang. Bismarck serang not one, not two, but three. Tengok ni. You tengok the last. You tengok the last. Bismarck telah melancarkan peperangan menentang Denmark, Austria dan Perancis untuk menyatukan Jerman. He attacked DAP. Very important in exam. Huh? Always come out in exam. Mereka tanya apa tahu? Mengapa Bismarck menyerang Denmark, Austria and Perancis? Why? Answer is menyatukan apa belajar? Jerman. So ingat, Bismarck menyerang apa belajar? DAP.
Denmark, Austria and Perancis. Kerana Denmark dia menjajah sikit, Austria dia menjajah kaum Jerman sikit, Perancis menjajah kaum Jerman sikit. Kaum Jerman digelar sebagai Prussia. Sebut apa dia? Prussia, not Russia, Prussia. Okay, so dia serang dia orang semua, dapatkan balik di kawasan, buat satu negara. Tapi Bismarck ni dahsyat tau. You see ya, all of you, you tengok the second point. Kamu semua baca kuat-kuat. One, two, go. Bismarck menggunakan pelbagai taktik seperti tipu helah, pemalsuan dokumen. Pemalsuan dokumen means dokumen tu dia buat tipu. Contohnya IC. Okay, IC. Yang on mic, please off your mic, students. Okay, tengok ni lesen memandu saya. Okay, ni lesen. Ni original. Okay, ni original. Okay, right. Katakan saya ni ada cara. Okay, saya ada cara. Saya palsukan dokumen ni. Saya buat macam ni je, buat betul-betul saya buat. Saya palsukan. Is it right or wrong? Is wrong right? Ah, saya buat macam tu. Bismarck dia buat macam tu. Provokasi. What is provokasi? What do you call it? Provokasi is like a influence someone. Okay, you brainwash someone. Katakan you ada A dan B. You tak suka B. You provokasi A untuk pukul B. It's like that. Penipuan dan ugutan. Dalam peperiksaan mereka boleh tanya kamu, pelajar. Dalam peperiksaan mereka boleh tanya kamu, apakah taktik, strategi yang digunakan oleh Bismarck untuk menyatukan Jerman? Your answer is T-I-P-U. What is the answer, students? T-I, apa dia belajar? P-P-U. Tipu. Provokasi. Pemalsuan. Apa dia? Dokumen. Ugutan. And here comes the last. You tulis ni dulu. Ni last saya buat. Okay, last. Isu kuasa asing. What is it? Isu kuasa asing. You tulis, I explain to you. Okay. Tadi saya beritahu you apa? Masyarakat Prussia telah dijajah oleh Denmark, Austria and Perancis kan? Bismarck telah mewujudkan perasaan membenci kuasa asing dalam kalangan masyarakat Prussia. I bagi you contoh. Bismarck pergi jumpa rakyat. Rakyat Prussia nak kata, kamu semua tak malu ke? Kita dijajah oleh kaum lain. Tak ada ke kamu perasaan mencintakan bangsa sendiri? Orang Denmark ni jahat, orang Austria ni jahat. So dia membuat orang benci kuasa asing supaya rakyat akan menentang mereka untuk mendapatkan sebuah apa-apa negara. Itulah dikatakan membenci kuasa pelajar asing. You got the point, my dear students? You got the point? Okay. It's that simple. Ini adalah Bismarck. Bismarck juga menggunakan konsep apa pelajar? Real politics. Dalam peperiksaan mereka boleh tanya kamu satu soalan ini pelajar. They can ask you this question, you see. Ramalkan jika konsep real politics diamalkan oleh pemimpin pada hari ini. Sorry, I can't do that question now. It's not that important for now. Okay, let me focus on other things. Now pelajar, Italy and Germany. You understand the question? Sorry, you understand the story? Apakah persamaan Itali dan Jerman, my dear students? Dua-dua tokoh menggunakan konsep real politik. Itali mendapatkan bantuan daripada France, manakala Jerman pula sendiri dia menyerang apa dia belajar? DAP. Okay? You dah faham cerita? You boleh balik dan nanti you boleh baca nota balik. Okay? Saya tak sukalah duduk macam budak kecil, highlight. Benda tu dah ada kat sana. You can do it yourself. You dengar cerita saya. Benda-benda poin penting I dah bagi. Formula pun I dah bagi. Get the point, students? Right. For closing today, you see here, Medina. Adakah ini akan keluar dalam kertas dua hari ini? Tak sangat. Tapi boleh keluar dalam paper one. Object. Objective. Sekejap ya. Saya nak tukar di my page view. Okay, can you see this, students? Oi, off the mic.
Jom, saya nak tengok chat. Ada orang tengah chatting kat sini. Okay. What is provokasi? So, what is real politik? Hey, aku dah kan dah ajar. Real politik bermaksud boleh buat apa saja untuk mencapai matlamat politik. In English, can do anything untuk mencapai matlamat politik. Tak kisah bunuh ke ugut ke anything. That is real politik. Okay. What is provokasi? Okay, Lim Yong Jin, provokasi. You ada dua kawan. Kawan satu, satu lagi kawan. A dengan B. Okay? You tak suka B. A. B punya kawan. You cuci dia punya kepala. Brainwash dia. You provokasi dia. Okay? Untuk benci dia. So, provoke, provoke, provoke. Tadi aku dah beritahu you kan, membenci kuasa asing, isu kuasa asing tu. Itu pun provokasi juga. Wang ni kacau aku tak habis-habis. Okay, pelajar Madinah, last for today. Second last for today. Pelajar, kita dah tengok Jerman, kita dah tengok Itali. Madinah merupakan, you can see in front of your eyes, Madinah merupakan negara Islam yang pertama di dunia. Okay, negara Islam yeah. Pertama. Pelajar, pelajar tolonglah off mic, please. Jangan, don't on the mic. Okay. Tolong off the mic. Okay. Siapa punya phone tu? Please, please, off your mic, please. Mute, students, tolong mute you punya tu. No, I tak boleh mute because kalau I mutekan untuk you, nanti kalau ada apa-apa emergency, you tak boleh beritahu saya. Saya kena asyik tengok tu. So, you orang paham-paham je lah, you orang mutekan. Okay? Kalau teruk sangat, nanti I mutekan semua orang lah. Ya, yeah, Harry. Yes. Provokasi tu macam hasut lah. Yes. Hey, it's okay. Right, nak pelajar. Tengok Madinah ni. Last for today, second last for today. Madinah, dalam peperiksaan apa mereka boleh tanya kamu? Okay, they can ask you. Madinah sebuah negara Islam. Yes or not? Apa demikian keunikan? Apa keunikan Madinah sebagai sebuah negara Islam pertama? Okay, pertama. Pelajar, you tengok di sini ya. Okay, see. Negara-negara lain, lepas dia wujud, baru dia buat undang-undang. Negara lain pelajar, lepas dia wujudkan negara, baru dia buat undang-undang. Satu lagi nama untuk undang-undang adalah perlembagaan. Apa dia? Perlembagaan. Tapi Nabi Muhammad yang mewujudkan Madinah. Okay, tolong mute your mic, please. Students, please mute. Young's iPhone. Okay. Right. Now, I dah mute. Okay. Students, tengok. Okay. So, Nabi Muhammad, apa Nabi Muhammad buat? Nabi Muhammad sebelum membentuk sebuah negara, Nabi Muhammad telah mewujudkan undang-undang terlebih dahulu. Not like other country. Again, I beritahu you, negara lain, lepas dia wujudkan negara, baru dia buat undang-undang. Nabi Muhammad buat undang-undang terlebih dahulu. Perlembagaan. Okay, perlembagaan. Baru dia buat apa belajar? Baru Nabi Muhammad buat apa belajar? Negara. Okay? Semua tengok di sini belajar. Nabi Muhammad menyusun perlembagaan terlebih dahulu sebelum mengasaskan kerajaan. Perlembagaan means undang-undang. Okay? Satu lagi keunikan. Macam Jerman. Dia ada banyak kaum ke dalam Jerman? Satu kaum bentuk satu negara. Itali ada banyak kaum ke? Tak ada. Satu kaum membentuk Itali. Madinah, Malaysia tak macam tu. Madinah, dia ada banyak kaum gabung jadi satu bangsa, bangsa Madinah. Macam kita punya negara, tengok. Piagam Madinah berjaya menyatukan penduduk berbilang kaum, iaitu Yahudi, Kristian dan Arab. Okay? And last, apa keunikan Madinah pelajar? Apa keunikan Madinah pelajar? Kita tengok Jerman. Untuk mewujudkan sebuah negara Jerman, mereka ada berperang tak? Yes. Itali, untuk wujudkan sebuah negara Itali, mereka ada berperang tak? Ada. Tetapi Nabi Muhammad tidak berperang untuk mewujudkan sebuah negara Islam. Apa Nabi Muhammad buat? Tengok. Nabi Muhammad menggunakan cara diplomasi. Diplomasi means apa dia? Berbincang. Bermesyuarat. Okay? Musyawarah. Same lah. Okay? Same. Okay? Permuafakatan. Bagi membentuk kerajaan Islam di mana pelajar? Madinah. Pelajar, all of y'all,
Ini adalah keunikan. Mereka boleh tanya, mengapakah Madinah unik? Mengapakah pembentukan negara Madinah? Apa belajar? You unik. Sir ada formula untuk ni. Nanti bila dah dekat dengan peperiksaan, bila saya ulang kaji, saya akan bagi kamu apa formula. Sir nak beritahu you, di sini ada banyak cikgu-cikgu yang mengajar menggunakan formula. Saya pun guna. Tapi saya ada satu lagi nama. The people used to call me the king of formulas. Di Malaysia, saya lah guru pertama yang mencipta formula-formula back 17-18 years ago. Masa tu pembelajaran sejarah tidak ada orang yang belajar menggunakan formula. Saya yang memperkenalkan teknik itu. Tetapi saya tahu kelemahannya. Orang yang banyak belajar guna formula, otak mereka dalam SPM, peperiksaan, doesn't work. Formula-formula ini kita jangan banyakkan, sikitkan. Kita gunanya dengan apa belajar? Dekat dengan apa belajar? Peperiksaan. Okay, it looks funny lah sometimes these people. Okay, right. Anyway, and here comes Malaysia, my dear students. Here comes Malaysia. Apakah keunikan Malaysia? Seperti yang saya beritahu kamu dari tadi, Malaysia dengan Madinah sama saja. Untuk mewujudkan sebuah negara bangsa Malaysia, ada tak kita berperang? Ada tak kita gaduh-gaduh? Tak ada. Sebelum kita buat negara, kita buat perlembagaan terlebih dahulu. Just like Nabi Muhammad. Tengok. Negara Malaysia dibentuk tanpa pertumpahan darah. Okay? Dan berlaku melalui rundingan, pakatan dan tolaan so. Serta kebijaksanaan dan wawasan pemimpin negara. Kita mendapat apa belajar? Kemerdekaan. Why am I going so fast? Because I already know ini semua boleh keluar dalam kertas satu, not kertas dua. Kalau kertas dua, cikgu buat one by one, cikgu akan buat you hafal. Okay, masa tu cikgu laju. Alright, now students, I'm going to come back to you now. I'm going to see your face. Okay, right. Pelajar. So hari ni kita ni pengajaran memang panjang lebar. Banyak cerita dia. Bukan macam matematik lah. Matematik, I bagi satu formula, you boleh buat 50 soalan. Sejarah tak macam tu. Lagi banyak I cakap, lagi banyak you boleh score. Betul tak? Okay. Sama ada kita faham ke tidak, jom kita tengok latihan. Kita buat latihan objektif. Tengok you punya nota pelajar. I share the screen now. Okay, tengok saya punya nota tu. Okay. Go. Jangan lupa baca balik nota yang saya hajar hari ini, eh. Tolong baca balik. Sekali tak cukup lah. Memang sekali tak cukup punya. Baik. Baik, my dear students. Tolong tengok muka surat 17. Tengok muka surat 17. SPM 2017, my dear students. SPM 2017. Soalan nombor satu. Tolong jawab. Donkey. Apakah kesan revolusi tersebut terhadap Eropah? D. Cikgu tadi ada beritahu, muncul tiga idea kan? Salah satu idea adalah apa pelajar? Donkey. So the answer is donkey. Dapat? Negara bangsa dibentuk. Okay, eh? Baik. Next question. Ini semua soalan SPM, eh. Saya takkan bazir masa buat soalan-soalan yang tak ada kualiti. Semua kualiti punya soalan. Baik. Okey, belajar. Soalan nombor 3. Tolong tengok muka surat 18. Soalan nombor 3, soalan nombor 4. 3 dan 4. B. 3 is B. Penyatuan negara. Soalan nombor 3.
Mengapakah peperangan tersebut berlaku? Ingatlah DAP, Jerman tak suka DAP. Okay. So, mengapakah peperangan tersebut berlaku? Jawapannya adalah penyatuan negara. Mengapakah Otto Edward von Bismarck menyerang? Soalan sama, nampak tak? So, jawapannya adalah menyatukan negara bangsa. Dia repeat lah, dia repeat. Muka surat 19. Soalan nombor 6, please. D. Belum jawab soalan nombor 6 dengan soalan nombor 8. Muka surat 19, 6 dengan 8. Nombor 6 D, nombor 8 C. Tolong off mic. Sorry lah. I sangat suka belajar jawab tapi sekarang tak boleh lah. Sorry. No choice. Because you cakap dia tidak mengganggu saya. Ada pelajar di sini, dia punya komputer tu memang ada very sensitive. So that's the thing. Saya punya wifi bagus, laju. Okay. Nombor 6, jawapan. Apakah perkara yang dicarangkan dalam deklarasi tersebut? Jawapan nombor 6, apa jawapan dia belajar? D. Kambing, betul. D. Okay. Nombor 8. Nombor 8. Sekejap Nombor 8 jawapannya ialah 2 dan 3. C. Okay, nombor 9 jawab. Muka surat yang sama nombor 9. Jawapan ada kat muka surat 20. Okay, nombor 9 jawapan. Boy, menggunakan boy, kaedah boy, diakritik. Boy. B. Okay, nombor 10. Nombor 10. Bolehlah, siapa-siapa nak jawab boleh jawablah. You not on mic. Kata negara ditutupkan berasa. Donkey. Donkey. 10 donkey eh. Okay, tengok muka surat 20. Corona. Apa? Tengok soalan nombor 13. Jawapan ada di 21. Tolong jawab soalan nombor 13. 13 cukup. Lain tak payah. C. Si corona real politics si. Tujuh belas. Jawapannya adalah donkey. Berdi. 21. Muka surat 23, soalan nombor 21. E. Soalan ni salah, memang susah. Macam mana yang ini semua tadi cikgu dah beritahu you. Selepas Perang Dunia Pertama muncul negara-negara ini. Negara-negara ini telah berpecah daripada satu tanah jajahan. Yes or not? Yes. Macam mana dia orang muncul sebagai sebuah negara? Apa dia punya jawapan? Kumpulan etnik. Kerana tidak menggunakan perkataan etnik. Dia menggunakan perkataan kaum ataupun bangsa. Satu lagi nama untuk kaum adalah apa belajar? Etnik. Hati-hati ya. A. 23. Si corona. Jawapan apa belajar? Corona. Corona. Si. 23 C. 19. D.
24 last. Lain tak payah 24. T. 24. Apa jawapan untuk 24? T. COVID. Corona. T. Asyik C je kan? T. 24 C. Ingat tak menyemai sikap anti kuasa asing tadi yang bagi formula tipu, ingat tak? I. Isu kuasa asing. Ah, dia dia. Sorry, satu lagi last question. Satu lagi last. Okay. Nombor 28. SPM 2008. 28. 27 dan 28 lah. Sekaligus habiskan lah. 27 dengan 28. Habiskan. 27A. 28 boy. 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 Boy.